Apabila subsidi RON95 dihadkan pada 300 liter dengan harga RM1.99 dan jika baki seterusnya perlu bayar RM2.60 seliter, tak mustahil ia boleh menyebabkan kenaikan kos hari hidup. Pertama sekali aku tak tahu apa benda yang kau tengah borak ni. Apa kaitan isu yang kau borak, had 300 liter RON95 sebulan, kaitannya dengan kos hari hidup rakyat marahin B40. Aku tak tahu apa kaitan itu dua isu yang berbeza kerajaan dah buat jangkaan kos penjimatan yang kerajaan boleh dapat hasil uh, kerajaan buat rasionalisasi subsidi subsidi petrol RON95 uh, skim subsidi petrol RON95 budi badani apa semua ni kerajaan boleh dapat 2.5 bilion hingga ke 4 bilion penjimatan setahun kesan penjimatan budi 95 ni lah kerajaan akan naikkan bantuan STR Sarah, Maya dan lain-lain bagi kepada rakyat. Dalam belanjawan 2025 hari itu kerajaan dah umum bantuan kepada rakyat meningkat ha, daripada apa 13 bilion tu naik lagi dan insya-Allah hasil skim pemberian subsidi dengan cara yang betul ha, dengan cara yang telus disasarkan terus kepada rakyat yang betul-betul memerlukan Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri akan naikkan lagi bantuan kepada rakyat. Lagi satu, kau kata ada banyak keluarga ulang alik jauh daripada tempat kerja. Tiap-tiap hari ulang alik jauh ni. Okey. Kalau orang yang kena ulang alik kerja, pergi balik kerja ni yang pakai lebih 300 liter sebulan minyak petrol RON95. Aku yakin gaji dia cukup besar. Gaji dia besar. Confirm gaji dia besar. Kalau gaji dia kecil, tak mungkin dia sanggup ulang-alik 120 ke 180 km tiap-tiap hari, okey. Kalau let's say kereta kau makan minyak biasa 12 km per liter. Kau darabkan dengan 300 liter, ah, ha? kau dapat 3600 km sebulan. Kau bahagikan pula dengan 30 hari, maksudnya kau dapat 120 km satu hari. Maksudnya lagi dekat sini, kau ulang alik pergi kerja, balik rumah, pergi kerja, balik rumah tiap-tiap hari. Lebih kurang 120 km setiap hari. Kalau kau pakai kereta yang lebih jimat minyak, kereta Pro Beza, contoh. Boleh pergi 18 km per liter. 18 km seliter. Bolehlah cecah 5,400 km sebulan. Lebih kurang 180. Lebih kurang 180 km tiap-tiap hari. Ha? Kau kerja dekat mana ni? Lebih kurang kau kerja, kau duduk Kuala Lumpur, kau kerja dekat Melaka. Hari-hari kau ulang-alik KL, Melaka, Melaka, KL tiap-tiap hari. Jadi, logik mudah dia dekat sini. lah kau ni memang betul-betul pakai sampai 300 liter sebulan, maksudnya kau memandu, kau drive kereta ni 3600 ke 5400 kilometer sebulan, 120 kilometer ke 180 kilometer tiap-tiap hari. Ha? Ah, kau bayangkan 3,600 km sebulan tadi. Kau ambil, kau darabkan pula dengan setahun 12 bulan. Kau boleh dapat 43,000 lebih kilometer setahun. Pro dua beza. Jimat sikit minyak tadi. 5,400 km sebulan. Kau darab dengan setahun 12 bulan. 64,000 km setahun. Kalau kereta peribadi, kereta individu. Biasa 43 hingga 65,000 km kilometer setahun ni tinggi sangat dah. Kebanyakan kereta purata dia 10 ke 30 ribu je kilometer setahun. Itu kereta kebanyakan. Angka-angka ni semua rakyat marahan tak boleh buat. Hanya orang berpendapatan besar sanggup ulang-alik kerja sejauh macam ni tiap-tiap hari. Ha, kos minyak lagi tol masa semua tinggi. Kebanyakan yang isi minyak Rosbialin melebih daripada 300 liter ni ini diorang ni duduk dalam kumpulan T20. Ha yang bawa kereta berkuasa tinggi, enjin kapasiti besar, ada lebih daripada sebiji rumah, rumah dia banyak apa semua itu. Diorang ni yang pakai 300 liter lebih. Ha kalau nak banding dengan perjalanan harian rakyat biasa, rakyat Marhain, kebanyakan yang ulang-alik hari-hari ni, ah ha, pergi kerja, hantar anak sekolah, pergi kedai, balik kampung hujung minggu. Jarak tu semua tak sampai pun 2,000 km sebulan. Lebih 300 liter ni, lebih 300 liter sebulan ini biasanya atas tujuan pergerakan yang mendatangkan pendapatan lebih. Jadi sepatutnya lebihan pendapatan tu tadi, dia boleh tampung kos petrol yang apa, lebih 300 liter tu dia tak perlu dah nak harapkan subsidi daripada kerajaan. Dia boleh bayar dah harga tanpa subsidi.